I'm fine, no, I'm fine. I'm fine too, Nama. I love you. Cash, BB. I love you. Hirasha. I love you. Reina. I love you. Hazru Lati. I love you. Ardini Parzana. I love you. M Pop Girl. I love you. Okay, please listen. Is there your name, huh? 너무 더워. 그럼 잠깐. 어 뭐야 뭐야. 이거 뭐야? 해바라기. I love you. 아리스. 샤나. I love you. 누린 로시. I love you. 재현 팡. I love you. 린린 야시르. I love you. 아, 나 진짜 아와. 엔 타샤. 나 진짜 아와. 나마 angkat tangan okay angkat tangan please Zulkidi QHIDIR oke go amten Zulkidi ada oh ada Adi boleh King Mary KEYNAERY na King Mary ada oh san nampak nama okay ada Tanjana Tamimalai Ada? 네? 없어요? 화장실 갔어요? 여기 toilet이다 자, 나 잠깐 보내 여기 toilet에 그나마 대단 다녀오시고 Stala Bluetooth X King 아다? 그분은 있어요 화나까무 나야 쓰랑 동구 Kalau saya, saya tulis tidak hadir loh. Tidak datang. Tiada datang kelas saya bagus ah. Yasmin Erika. Ada? Tidak datang. Dulu kamu jangan jalan, kamu sudah jalan bagaimana? Kamu pergi mana-mana. Saya cakap kalau mau pergi tandas, tanya saya. Okey? Kalau tidak tanya, tak boleh pergi ya. Lepas tandas, apa kamu buat di tandas? Sana main Mobile Legends? Oh iya. Sana pergi main SNS, Instagram, picture SS begini. Saya kasih tahu presiden baru kau tahu. Satam. Kina. Kina? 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 Exo-Fairy? Exo-Fairy? Ada? Exo-Fairy. Exo-Fairy 1. Exo-Fairy 2. Exo-Fairy 3. No, tidak datang. Fazara Azhar. Oh, kecewa isu wajib. Kenapa? Fazara Azhar. Ponteng. Cakap boleh ke ponteng kelas ni? Mana kamu pergi? Mana kamu pergi? Pergi shopping lah. Pergi beli apa? Kelas sebelah. Oh, kelas sebelah. Oh, sorry.
닥쳤으니 baseball competition. Suruh dah balik. Cepat. Suruh kawan balik.